Okay, ikut guys. Oh, EMF meter saya lupa bawa. EMF meter ada? Deh. EMF meter. Ya. Yeah. Okay, okay. Oops. Hey. Hantu, hantu. Hantu. Why? Why? What happened? Oh. Earphone aku jatuh. Oh, I'm stuck. Jadi bah. Okay. Tiber. Hold on. Yep. Foto. Oh, we got Red Origin guys. Voice, we got Red Origin voice. What's up? Where's the Red Origin voice? Somewhere here. Is it here? What? Is it this chair? No? Or is this this chair? Apa maksud tadi? Dia jumpa Dead Origin. Yep. You check photo, see. Dead Origin, pokok. Pokok tu maybe, tapi dia kata duit di sini. Ada tumbuhan ataupun plus apa plus ini. Atau so, mau cek kan? Kena tikam insan semua. Cek occult kita. Yeah, maybe. Tapi don't know, macam mana lupa. Sekejap. What to do now? I forgot. Where's my brain tiba-tiba tak dapat berkesan. Yep. Hold on. I mean, everything you see, just like, I ain't see nothing. Oh yeah, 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 spawn. I need to spawn this. Okay. Hiya. Show yourself. Hey, Saden! Luciana! Ah, huh? Kenapa? Why? Why? Dia berdiri di atas sini. Oh, macam mana rupa model dia? Dia model dia macam macam lari. Oh, aduh. Macam mana rupa? Oh, kanak-kanak. Oh, okay. Run, Figaro. Kanak-kanak. Dia kejar saya. Dia kejar saya. Makin stuck. Bapa, temperature dia? Tidak, aku tidak nampak. Dah sempat. EMF, EMF. Sibuk selamatkan diri. Ada tak? Saya tidak nampak. Okay. Apa kamu dapat evidence? Dodo pergi jauh. I don't know, we just oh, ada cursed object di area sana tapi which one? Maybe the bicycle? I don't know, saya tak limpas bicycle pun. Nida yang kau cakap tu apa? Ada OTC reading apa pen? Ah no, saya punya tu. Ah tu dia. Di depan pintu. Oh no, dia naik atas tak sempat ambil gambar. Evidence atau kamu negatif 9? Negatif. Nah, ini still oh, negatif lah tu. Understand. Jadi dia macam negatif lah tu. Ya. Tapi di mana oh? GMF apa tadi? Tahu. Nak saya nampak. Oh, temperature negatif ah. Jadi di atas ada. Ya. Say something. Can you say something? Say something. Hello. Can you say something? I'm a friend. Ah, oh, dia cakap something. She say something. I see you. Yeah, she say I see you. Me, I see you. Oh my god. Bikin takut tu. Bikin takut tu. Oh, that's a fun. On site. Say nak. I see you. I see you. Oh my god. Japa, kasih dia. Oh, kena dia. Oh, jap, ambil gambar. Hai. Yeah, you still haven't taken her photo. Minta suruh lukis something. Nah, saya belum ambil gambar. Tadi EMF berapa? EMF berapa?
Belum? EMF, so I don't know. I can't read the EMF. Get something. Draw something. Now you little girl. Di atas itu aku kasih di air, semua air di situ sama satu itu di atas meja warna putih itu. Enak, macam mana aku ambil? Oke, ya emang 3-4. You read something? Dapat. Gue bilang reaching, by the way. No. Wadah, ada. Oh, dia takut dengan Mary. Oh my god. No, main. Dia dream. Dapat ke foto yo, tadi? Ada something. Aku nak tahu apa ni, drawing. Tengok. Oh, itu writing. Writing. This one writing. Writing. Nah, jatuhkan sudah ambil sendiri. Ambil. Holy shit, dead. Mue. Mohot. Sekejap, ambil balik analyzer. Aku tiada lah. Apa yang tulis? Writing kan? Oh my god. Bye-bye. Negative. No signal guys, no signal. Tiada signal. Walaupun tadi ada satu tadi. Ya, tidak ada signal. No signal. EMF berapa? Ada? 4? Sudah. 5. Excuse me. Terpaksa dekat-dekatnya. Malik, I see. Mana kamu drop EMF? Siapa tuh? Jangan, weh. No. EMF apa tadi? Lagi jumpa. EMF 5. Oh, masa belum enggak dapat dengar kalau aku tip. Kan gua sampai kan. Okay, what type of category is this? Child. Kalau fallen ini bisa di mana nih semua ning pentagram. Setting dong ya. Holy shit. Ih, kuat dan tutup. Oh, maksudnya kena nampak punya kamera lah ni. Who wants to read the Bible? Because I want to try read the Bible. Try lah kalau kamu nak. Try lah, Diana. Digital grim. Look at this camera and then visible. Ya, kena guna ni. Kamera. Yep. Need to use this camera nak lihat hantu tu. Air. Oh no, not this one. Sorry. This one. Okay. Saya perlu cari Instagram. Ada apa jumpa Dread Origin? Sekejap. Tutorial, so foto. Okay. And I... Oh, dia dekat sana tu. You who haunt this place in the name of the Lord. I command you to go back to where you came from. Ada blur kah? May your soul return to the earth. May your soul return to the earth. May your soul. May blur your kah? Soul return to the earth. May your soul return to the earth. May your soul return to the earth. Ada sedih. Atas. Ada. Why the hell are you saying? Sekejap. Habis baca kan? May Loh. Your soul return to the earth. May your soul return. Ya, di tangga. May your soul return to the earth. May your soul return to the earth. May your soul. Ya, macam kira kamu. Nah, ya. May your soul return to the earth.
Wow, kita dapat blur. The fuck? Oh, the fuck? Selalu lain ketiga. Kena curi dead origin sama tu pentagon. Dayana! Dayana! Lari! Lari! Dayana, lari, Dayana, lari, lari! Cuyak! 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 Habis baca kan? Nggak. Saya kena rap kali. Nah, nah, dia masih di luar, masih di luar. Eh, mati gak dia? Oh, dia. Hey, your soul return. Kita return to the earth. Masih baca lagi. Jam. Dena, balik sini Dena. Kenapa tu? Cak, kena cepatkan dulu. Okay, I'm done. I can't do this. Why should you go, dude? Eh, mana sih? Marah ya punya ini. Nah, bawah ini kau punya enggak, Masya? Ya, nah bawah ini. Ada? Wow. Wow. Nice. Itu. Lari. Marah dia, marah dia. She angry, she angry. Ya, kalau main beli akan dicas sendiri. Okey. Oh. Okey, saya dah satu. Saya cuba lagi tempat lain. Kau hanya boleh, kau hanya boleh bawa satu pistol saja. Eh, kau. Oh. Dapat ke Amizah? Nada bunyi. Saya tak berjaya. Saya tak tahu dia. Which one is the Dread Origin? Pakai saya cuba ambil gambar, cari Dread Origin. Sudah. I already killed the dead. I already tried the almari. Tinggal yeah, Pentagram itu dekat kawasan Red Origin. Oh, tu dia. Di sana, I think there's maybe. Jadi bilik kanan. Oh my god, run. Dia kerja. Go, guys, guys. Oh my god. Oh shit. Saya coba sana maybe Dead Origin on the other game stick kah? Dah dah. Kuada. Okey okey. Tak saya coba ambil gambar tempat tu. Oh tu dia masih sana. Tinggal satu Mary tu di depan pintu. Ya. Pintu. Dia di bilik sebelah kanan. Oh ya. Sebelah kanan. Yes, I know. Kan formal. Tak, tunggu dia lari dulu. Tengok dia nak. Dah dah. Okay, naik atas, di atas. Naik atas dia. Okay. Naik atas dia. Naik atas dia. Naik atas dia. Ini kah? Ini kah? Saya cek foto. Habis sudah. Bukan. Habis sudah. Apa lah tu? Dread Origin tu. My instant camera habis sudah. Hmm. Aku baru dua kali. Ini kan Dread Origin ya? Tapi saya sudah tu bakarkan. Tapi nada percaya sih banyak-banyak instant stick saya bagi. Oh. Ini. Coba ambil gambar ni. This one. Di atas. What? What the hell is that? Apa tu? Instant camera. Guys, kamu dengar bunyi tak tadi kah? Aku dengar. Tak apa. Tak apa. Apa? Apa? Nantilah kamu dengar video. Eh, masa aku dengar kan? Nggak dengar dia, ada event. Kita dua. Aku nggak dengar. Ada apa? Kau dengar bunyi tadi apa? Bukan. Macam satu bunyi stand music yang... Bunyi banging tu kan? Bang. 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 I don't know. Macam bunyi ada orang mati. Betul lah. Okay. Okay guys. Jadi like jumpa evidence. Kok kau buat ria di bawah tu? Mencari Dead Origin. Saya terkejut. Ya, kenapa dengan tu? Kan ini bah, Dread Origin.
Oh, menembak. Si Diana nih. Is this here? Ya, ni. The heck? Sini. I drop here. Nothing happen. Apa dengan... Hai, kita dengar tadi ya. Oh! Berjaya! Dead Origin, berjaya. Di mana? Di mana? Di sini. This place. Tolong guna instant camera, betul ada pentagram? Instant camera here, oh. Please. Betul ada pentagram? Bad news. Ah, run. Dia mengejar. Okay, dia mengejar. Masuk. Camera habis. Guys, run. Diana, run. Why the hell she can't walk to wall? Instant camera habis? Instant camera, tak ada. Mana? Tak, kamu perlu flash di tempat yang ada pentagram. Sana aku tak dapat. Where the hell is the pentagram? Oh wait, cuma si Rio je boleh nampakkan. Ya, saya guna kamera ni nak mencari. Jangan kata dia dekat atas. Oh my god, dekat atas. Ya. I kill the son of... Jarang pergi sana kan? Kenapa dia tengah merayau di atas? Tidak jalan lain di atas. Okay, Diana. Bunyi. Blik sebelah kanan. Mana? Saya tak nampak dia di mana. Tidak. Ya, di bawah blik sebelah kanan. Okey. Mana tu? Apa tu ini? Dia menghilangkan diri. Okay. Oh, dia sedang berjalan. Dia sedang membunuh seseorang. Ini. Dia membunuh seseorang. Oh, okay. Guys, run. Saya. B. Di atas, dia. Sudah? I got you. Okay. Okay, jom. Jom turun balik. Ambil barang tu tadi. Kod objek tu. Tak nampak. Nah. Macam mana saya nak ambil barang ni? Pijak. Tak pijak. Ini. Patin ini. Okay, jom. Ambil. Stuck. Okay. Tolong. Okay. Susah ha? Barang pun. Oh, what? Di belakang guys, belakang. Okay, nice. Ambil. Okay. Kita take it. Occult? Ya, occult. Oh, mengejar. Ini di belakang kau, oh. dia. Oh, God. What the heck? Patin mati ga? Patin? Ya, dia mati. Oh, no! Okay. Patin, he dead? Dengar kau teriak. Oh, dia di atas tu dia. Jap, tarik kepala dia. Wow. Aku tu nampak dia di luar oh, dia spawn. Angkat saja. Jap. Kepala from the head. Oh. Ya. Yeah. Cuba kau ambil kepala dia. Dia spawn di luar. Tak,
Udah, ambil barang dulu, ambil barang dulu. Ah, simpan balik. Sorry, berapa kali mati, sudah, berapa kali sudah aku gunain cincin ini, aku kan habis sudah. Aku jalan jadi. Sorry, Patin. Saya baca tadi kan terus, oh. Kita dapat bawa dia naik ke atas. Oke, ambil barang, ambil barang. Patin, kalau dapat kamu angkat patung Mary tuh masuk besok, Ben. Kalau boleh. Sorry, sorry Patin. Kau saya terpaksa angkat kau begini. Yep. Ya, Patin stuck ke kepala dia? What the heck? Yep. Sudah saya angkat ya, api masukkan. Iya. Mana dia? Oh, oke. Okay. What the hell? The Mary is floating. Oh, itu Patin, itu Patin. Mau cari pentagram kah? Nah, dapat lah mati. Lagian susah mencari. Aja, okay, cannot see anything. Ada pentagram? Beda. Okay. Mana tahu di mana? Kali di dalam bilik sebelah sini kah? Tu sebelah sana ada origin tapi oh, mau dengar dia marah tu? Oh, dia mau kerja. Okay, let's go. Dia kerja Diana. Okay. Oh. Ya, the moment I get run. Dia tengah marah tu. Oh, itu dia, dia turun bawah. Oh, Diana, dia tik kamu, Diana, I come to you. Yes, shoot it, Martha. Yes, shoot it. Berjaya kah? Tembak. Okay, Patin, how? Patin, dapat kah? Kau tak dapat masuk dalam van? We go back home. Patin, give us a sign kamu dah masuk dalam ni, dalam van. This is a sign. Patin, give us a sign kamu dalam van. Sign, okay, Patin. sudah. Are you gay? Dah. Let's go back. You gay, Patin? Oh. Ada. Itu dia. Cintau. Okay, tak berjaya. Patin, welcome back. Hi. Welcome. Yay! Oh, betul lah. Ada satu saja barang. Oh, on set pula tu. Damn it.